jadi okay, kalau zipline tu kadang-kadang kan untuk orang yang gayat ataupun orang yang takut kan mm -hmm. jantung kita akan jadi berdebar-debar lebih laju daripada biasa betul, oh. betul? sebab iyalah kadang-kadang yang takut ni berdebar tu sebab dia tak tahu apa di depan ataupun dia ada fobia ke apa ke trauma kita tak tahulah kan tapi sebenarnya tahu ke anda jantung yang berdebar ni bukan disebabkan oleh perasaan takut ataupun trauma yang kita lalui boleh jadi ada faktor lain sebenarnya yang menyumbang ke arah jantung kita yang berdebar itu Hmm, jadi kita nak berbicara berkenaan uh, topik kesihatan kita iaitu jantung berdebar jangan anggap remeh. Jadi kita memperhalusi bersama dengan tamu kita iaitu Dr. Ahmad Bati Ahmad Razi yang merupakan pakar perunding perubatan dalaman dan clinical cardiology UiTM Private Specialist Center UBSC. Assalamualaikum doktor. Waalaikumsalam okay. um, Allah. doktor kita tahu fungsi jantung ni adalah untuk mengepam darah, itu fungsi utamanya. Betul. Uh, tapi untuk mereka yang mungkin tidak berada dalam uh, ataupun uh, tidak berapa mengetahui antara fungsi-fungsi lain jantung. Nak apa sebenarnya yang boleh menyebabkan jantung langsung berdebat itu mungkin doktor boleh berikan muka dimah terlebih dahulu uh, tentang struktur jantung selain daripada mengepam darah apakah fungsinya lain dan bagaimana punca-punca uh, boleh menyebabkan jantung hmm. itu berdebat. Alright, oh, right. okay, uh, terima kasih uh, kepada uh, kepada Selamat Pagi Malaysia kerana sudi menjemput saya. So memang bagus, uh, memang betul. Um, uh, apa, apa ni introduction tadi. So memang fungsi utama jantung adalah untuk mengepam darah ke seluruh badan dan seluruh organ dan untuk uh, Meng, uh, menghantar oksigen ke organ-organ uh, di seluruh badan. Hmm. So untuk jantung itu mengepam, dia perlu ada satu kita panggil kalau kita nak senang faham ada perenta ataupun kalau kita nak lebih senang kita panggil uh, generator lah untuk dia pump dia perlu ada satu generator dan ada satu kita panggil conduction system. Sistem, kalau kita kalau kita relate dengan uh, machine apa macam electrical circuit. So untuk dia pump untuk jantung pam dia perlu ada normal uh, conduction system ataupun circuit electrical circuit dan dia perlu ada dia ada jantung kita ada beberapa perentak utama kita panggil AV node, atrioventricular node, hmm. SA node dan dia ada highway aa seat apa ni electrical circuit yang hmm. yang akan hantar electrical activity ke seluruh jantung hmm. di mana jantung akan dapat uh, pam dengan uh, dengan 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 sempurna hmm. so jika ada berlaku apa-apa uh, abnormalities ataupun uh, kegagalan dalam electrical circuit ataupun perentak di dalam jantung di bahagian utama di jantung itulah akan menyebabkan kadang-kadang pesakit akan menghadapi apa kita panggil berdebar hmm. yang berketelaluan hmm. bukan yang ah. berdebar yang biasa yang, yang yang seperti yang kita kata anxiety Aha. ataupun kita risau kita takut ataupun hmm. kalau kita jumpa kalau anak-anak muda jumpa mau girlfriend ah, tu kan you betul betul kan? situasi normal kita, tu itu normal <laughs> sebab kita ada satu uh, Positif dan negatif feedback kita kita ada sistem parasimpatetik dan simpatetik. Uh. Bila kita ada, uh, ada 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 anxiety kita ada simpatetik uh, uh. feedback. Uh. Uh. Kalau kita tidur kita ada parasitik kita punya nadi okay. kita akan rendah. Hmm. So normal uh, untuk mungkin untuk uh, maklumat umum kita normal heart rate ataupun nadi kita yang normal adalah dalam 70 hingga 100. 70 hingga 100. Aa, biasanya kalau 100 hingga 100.5 setengah tu mungkin kita itu yang kita rasa fisiologikal apa, apa ni berdebar lah. okay. So, kalau dia abnormal, kebiasaannya lebih pada 150, kita akan rasa benda tu akan terlampau teruk. Mm. Oh, so, okay. itu boleh membawa kepada... Um, bahaya mm. dari segi kesihatan. Mm. Okay. Tapi jatuh berdebar ni sama tak dengan sebab saya tak belajar dalam bidang ya. instan doktor lah kan mm -hmm. bila jatuh berdebar tu sama ke dengan yang dia pump tu maksudnya ke the yang de barang tu lain ataupun sembilan sec kali de barang tu increase maksudnya pump darah betul tu? so so biasanya jantung kita macam saya sebut tadi kita punya normal katalah 100 100, 100 uh, denyutan mm -hmm. per minit per minit so kalau kita bayangkan kalau kita pump jantung kita pump lebih daripada tu so kita akan rasa laju mm -hmm. jantung kita dah buat itulah apa yang kita rasa apa yang pesakit rasa sebagai uh, berdebar ataupun papitation yang hmm. biasa kita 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 istilah dari segi English hmm. wording lah. Okey, Okey, kita nak bantu masyarakat untuk kita memahami kenapa kita membawa topik ini iaitu jantung berdebar jangan anggap remeh ini. Ialah untuk kita membezakan jantung berdebar disebabkan oleh cemas, gelisah ataupun jumpa crush ke <laughs> ataupun dan sebagai faktor yang lain ialah dengan jantung berdebar yang lain daripada biasa yang perlu kita tahu. Jadi apa apa antara isyarat-isyarat utama yang kita perlu tahu sebagai manusia untuk kita mengetahui bahawa itu adalah isyarat bahaya kepada tubuh badan dan kesihatan kita doktor. Okey bagus uh, very very uh, to the point lah. Yeah. So biasanya memang kadang-kadang kita rasa berdebar tu biasa ataupun uh, berkerap berlaku pada kita. Cuma benda red flag yang biasa kalau hmm. kita kita kata red flag ataupun benda-benda yang kita perlu ambil tahu sekiranya benda tu nampak keteladuan so especially kalau zaman sekarang ni kita banyak ada oxygen saturation kan biasanya kalau heart rate lebih daripada 150 kalau kita test ya. kita punya oksigen tu okay. kalau kita tengok lebih dari 150 so kebiasaannya benda tu adalah uh, benda bukan normal. Mm. Kalau kita duduk saja-sajalah, mm -mm. uh, kita tak ada exercise, bukan kita tengah berjoging ataupun mm -mm. tengah cycling, kita tengah rest resting, mm. tengah rehat, tiba-tiba heart rate kita naik sampai 150. So kemungkinan besar itu adalah kita panggil uh, uh, abnormality patologi uh, pathology uh, heart, uh, kita panggil tachycardia. Heart rate Taki yang ke. yang laju. Taki mm -mm. maksudnya laju. Kadia mm -mm. kita punya jantunglah. So jantung laju. So kalau heart rate kita lebih dari 150 itu adalah salah satu tanda kedua biasanya kalau biasanya biasanya kalau heart rate laju pun kita akan rasa berpeluh-peluh tapi benda yang uh, badan kita akan bagi signal biasanya kalau kita rasa rasa pening mm -hmm. kita rasa nak pitam mm. uh, selepas heart rate kita laju so itu salah satu uh, signal yang kemungkinan besar yang heart rate, uh, yang yang laju tu kita berdebat tu bukanlah satu yang yang normal mm uh, ataupun kalau kita sudah of course kalau sudah ada kita uh, effect kita ada pengsan semua tu itu adalah benda yang tidak normal Uh, satu lagi bila kita uh, kita pergi check kalau kita punya blood pressure mm. bila jantung kita terlampau laju dia mm. tak boleh nak cope so mm. jantung akan ada mekanisme untuk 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 memberi isyarat so dia akan menyebab, mm. dia akan menyebabkan kita rest blood pressure kita akan drop yeah. okey so itu oh, benda, benda blood pressure drop blood pressure akan naik biasanya bila hari laju dia akan naik, oh. uh, biasanya, laju, dia ah, akan naik. selalu, naik, selalu ah. naik dia akan itu dia punya apa ni uh, correlation bila hari naik bp yeah. blood pressure akan naik tapi ah. bila ada satu satu level bila keadaan tu terlampau uh, uh, maksimum so dia akan tak boleh nak cope dia akan uh, blood pressure akan drop oh, so itu adalah satu benda yang uh, benda yang kita boleh buat mm hmm kita boleh check sebab kita ada alat-alat especially orang yang ada masalah kesihatan dia akan ada semua-semua tu mm -hmm. uh, BP monitoring set set semua uh, uh, uh. so itu ada benda-benda yang kita boleh buat lah. so mm. kalau benda itu berlaku kita kena terus pergi ke uh, hospital ataupun klinik yang berdekatan oh. untuk mendapat uh, rawatan lanjut. Okey. Oh. Jadi itulah kita nak ialah kita nak semua orang ambil berat soal uh, jantung berdebar luar daripada kebiasaan ini. Oh. Dan apa komplika komplikasi kesihatan yang paling uh, worst case scenario yang uh -huh. boleh berlaku sekiranya uh, jantung berdebar di luar kebiasaan ini dibiarkan dalam tempoh jangka masa yang uh, lama. Ya yeah, betul. So uh, seperti yang kita bincang tadi. So bila jantung kita tak boleh uh, cope dengan uh, apa ni heart rate yang terlalu laju, so dia tidak dapat uh, mekanisme dia dia akan menyebabkan uh, blood pressure drop. Mm -hmm. So bila bila benda tu berterusan, kita boleh pengsan dan kita boleh uh, apa yang kita panggil sudden cardiac death. Mm. So adalah salah satu uh, punca uh, di mana kenapa orang tu dapat sudden cardiac death maksudnya dia mati mengejut. It's because of this. Is about salah, this, salah, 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 salah satu. satunya. Lah. Okey. Kita ada banyak sebab okay. kenapa uh, pesakit boleh uh, drop drop uh, sudden death. Oh. So salah satu adalah apa yang kita panggil arrhythmia. Oh, uh, arrhythmia hmm. maknanya uh, dia punya hari dia tidak betul, terlampau laju. Yeah. So especially yeah. kalau dia effect uh, uh, apa yang kita panggil uh, dise disebabkan oleh apa chamber yang sebelah bawah dia mungkin ventricular tachycardia atau ventricular fibrillation so dia terlampau laju tidak dapat oksigen cukup dan uh, uh, badan akan bagi signal untuk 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 uh, untuk rest dan shutdown shutdown shut shut so yeah. kalau benda tu terlampau berterusan boleh menyebabkan serangan kardia oh. itu yang kita paling risau maksudnya takikardia ni dia boleh berlaku sebab contoh kita ada kompartmen kan betul ha, betul boleh jadi boleh jadi bukan semua kompartmen yang jadi? betul betul dia kita ada dua kompartmen utama dua di atas kita panggil atrium yeah. dua chamber lah kita yeah. panggil mm. dan dua chamber di bawah So seperti yang sebut, saya sebut tadi, kalau ada apa-apa problem ataupun masalah di di apa electrical circuit daripada atas sampai uh, ke bawah so dia akan menyebabkan benda-benda uh, yang kita panggil arrhythmia ini. Okey doktor, uh, arrhythmia mungkin hmm. satu istilah perubatan yang jarang-jarang kita dengar hmm. uh, dan pastinya apa sebenarnya punca kepada jantung berdebar di luar kebiasaannya? Adakah disebabkan faktor gaya hidup kita ke, stres memanjang hmm. ke, hmm. tidak bersenam ke, apa sebenarnya? Hmm. Okey, dia kalau ikut dari segi general uh, puncanya of course dia dia ada certain uh, disease yang yang terlibat tu mm -hmm. dia boleh di di di, di uh, oleh benda-benda faktor luaran lah contohnya uh, Contohnya kalau uh, saya, saya bagi, ambil contoh satu penyakit kita panggil supra ventricular tachycardia. So dia supra maksudnya atas ventricular uh, atas atrium ventricular atas pada ventricular teki kardia laju, jantung laju. Yeah. Teki mm. laju, mm. Kardia, jantung. kardia jantung. So it's just a direct translation. Yeah. So apa, apabila berlaku jantung di atas laju, so um, salah satu uh, risk factor yang, yang boleh trigger, boleh menyebabkan benda itu berlaku adalah benda-benda, macam -benda, contohnya kita ambil kopi, uh, kafein, ataupun stres. So, these are the things that yang, yang akan boleh trigger. So, contoh kepada uh, certain disease yang melibatkan alatik activity tersebut mm -hmm. so apabila kita diagnose didiagnose oleh contohnya penyakit yang kita panggil SVT supraventricular kita, kita. so biasanya doktor akan cuba uh, advise uh, bagi uh, cadangan untuk uh, cuba elakkan benda-benda yang akan trigger mm -hmm. uh, of course kadang-kadang uh, dalam hidup stres kita tak boleh nak elak sangat cuma kita boleh elakkan benda, -benda. contohnya kalau dari segi tidur yang cukup. So oh. kita perlu dapat tidur yang cukup. So benda-benda yang akan yang trigger kepada uh, berlakunya supraventikan SVT tu. Mm. So itu cuba kita cuba elakkan of course dari segi rawatan yang uh, selanjutnya of course uh, ada ada rawatan yang spesifik untuk itulah. Cuma kalau boleh kita cuba elakkan benda-benda yang boleh trigger yang boleh uh, merangsang uh, SVT itu berlaku. Patutlah kadang-kadang kita dengar orang minum kopi kata jantung berdebar, bukan selalunya tidur kadang-kadang tiba jantung laju Betul. disebabkan kafein itulah ya. Ya, yes, yes. dia ada kita panggil uh, triggering factor ataupun risk factor yang boleh boleh menyebabkan benda itu trigger. Oh, tapi okay. tak semua macam tu kan? Tak semua macam tu tapi kebiasaannya kalau uh, setengah orang tu dia akan tahu dia punya triggering factor. Hmm. Uh. Uh, so kalau dia setengah orang tu kopi, setengah orang tu stress stres, probably mm. makanan tertentu yang boleh menterger uh, okey uh, benda tu berlaku. <coughs> doktor ada tak golongan berisiko uh, untuk kategori yalah begitulah bercakap berkenaan jantung berdebar di luar kebiasaan ni khususnya mungkin uh, golongan obesiti ke ataupun mm. golongan individu yang mempunyai penyakit tiga serangkai ke adakah mereka ini mempunyai risiko yang lebih tinggi berbanding orang biasa ya yeah, betul so of course kalau orang tu ada masalah jantung uh, tiga serangkai uh, dia tak adalah uh, very specific untuk tiga serangkai mm -hmm. tapi kalau orang tu ada dia kita panggil heart failure. Mm. Oh. Uh, heart failure uh, peserta yang jantung kegagalan jantung jantung lemah. So pumping jantung dia lemah jadi akan ada uh, uh, kumpulan ini mungkin ada risk untuk mendapat kita uh, aritmia yang kita panggil uh, aritmia so dia akan ada high, apa ni ada sedikit risk factor yang tinggi untuk mendapatkan uh, aritmia yang kita sebut tadi uh, dari segi yang lain uh, of course ada faktor genetik oh. yang juga boleh menyebabkan uh, orang itu uh, mendapat uh, aritmia yang tertentu hmm. uh, yang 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 boleh menyebabkan uh, symptoms yang seperti yang kita discuss yang pasal berdebar palpitations ya. Faham. Hmm. Tapi selalunya berapa lama kadang-kadang okey benda ni dia tak jadi kerap dia jadi macam 2 3 bulan sekali hmm. ataupun setahun sekali setahun dua kali. Jadi mereka mungkin rasa benda ni remeh sebab sebab bila yeah, berdebar betul. lepas tu tak ada apa-apa kan? Betul. Um, apa sebenarnya mungkin ujian-ujian saringan perlu tak kita lakukan bila waktu umur bila di mana dan bagaimana kita boleh lakukannya? Of okay, course okey. So bagus so so, so Saringan utamanya of course kalau orang tu ada symptoms mm -hmm. ada berdebar palpitation so ujian yang paling senang adalah kita buat uh, ECG oh. uh, Elektrokardiografi. Uh, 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 so kita akan pasang uh, electrical uh, pasang electrical uh, electrodes di jantung dan kita tengok electrical activity mm. so kalau kita dapat tangkap bila-bila di, masa dia dapat uh, uh, berdebar tu kita dapat the rhythm dia abnormal so kita boleh Uh, dapat diagnosis dan kita dapat rawat. Of course kadang-kadang kita tengok kadang-kadang simptom tu dia datang sekejap dia hilang. Ha. Okey so uh, so macam mana kita nak tahu apa hmm. apa yang diagnosis yang betul. So kadang-kadang kita boleh extend the ECG tu yang kita pasang tu. So sometimes kita boleh kita uh, hmm. boleh extend ECG tu sampai seminggu. Oh. Uh, pakai lah. Pakai seminggu hmm. ataupun uh, In certain machine boleh up to 2 weeks. Hmm. So kita okay. boleh tangkap di mana mana bila pesakit hmm. dapat simptom kita dapat tangkap So of course ada benda-benda lain yang kita boleh juga kalau benda tu very hmm. infrequent tidak kerap kita boleh pasang kita panggil uh, loop recorder lah hmm. untuk untuk detect. Okey, okay. Oh. banyaklah sebenarnya. Terima, Banyak. terima kasih doktor seringkas untuk kita ni berkaitan topik kita bagaimana untuk kita menjaga kesihatan jantung kita. Jadi kalau berdebar-debar tu not butterfly ah. Ha? <laughs> It's your rhythm dekat jantung you yang yang tak okey. Betul. Jadi kita harapkan melalui penerangan daripada pakar kita memberi kesedaran kepada kita semua untuk kita cakna terhadap perubahan kepada tubuh dan kita kadang-kadang uh, Perkara-perkara kecil ini uh, Boleh membantu Menyelamatkan nyawa kita sebenarnya Jadi Terus ambil peduli Berkenaan dengan Apa yang mungkin Luar biasa berlaku pada kita Khususnya uh, Dantung berdebar-debar Ya yeah. Okey uh, Sekian daripada kami uh, Saya Syahida Arifin Dan saya Munawar Azmi Mewakili tim uh, penerbitan Selamat Pagi Malaysia Dan juga teknikal Dan juga penerbit uh, Mazina Baru Mengucapkan terima kasih Kerana kesetiaan Sehingga ke penghujungnya Sehingga kita berjumpa lagi Assalamualaikum Dan salam Malaysia Madani E